kalau kita berak ha, uh, sebutlah eh bagi ayat yang mudah faham lah kalau kita berak uh, sesudah kita qadak hajat kita cebok ha, uh, dia panggil istinja jadi apabila kita istinja kita cebok guna air uh, kita guna air maka hukum syarak kata sahlah uh, mengikut sangkaan kebiasaan kita akan apa dia akan hilang najis tersebut asahlah ha, sah lah kira maknanya kira dah suci lah hukum dia macam mana kita tahu bahawa sudah bersih pada kawasan dubur tu ha, jadi tambah sikit yang ni masuk dalam arti kata zan uh, ghalib zan iaitu apa dia merasa kesat pada sufah dubur tu mana bila kita cebok tu dengan air bila kita rasakan mula-mula bila kita first kita cebokkan kita rasa licin Ah ha, jadi licin tu menunjukkan najasah jadi bila kita duduk basuh-basuh kita gosok-gosok Ah ha, jadi lepas tu akhirnya kita rasa licin sudah tidak ada sebaliknya kesat Ah ha, pada halakah dubur tu bila kita gosok-gosok-gosok-gosok tu, kita cuci-cuci, kita rasa dah kesat. Jadi itu dipanggil ghalib zan. Maksud dia. Jadi isyarat apa tu? Memadailah pada hukum syarak, maksudnya dah suci lah tu. Boleh faham ya? Kesat faham ya? Bukan perbuatan kesat, kesat tu istilah maksudnya. Kesat kan ada dua makna kesat uh, bukan perbuatan kesat tu ambil tisu kesat bukan itu maksudnya kesat pada uh, uh, dah habis licin dia bagi kesat pula ha uh, tu jadi bila dah kesat tu menunjukkan apa sudah bersih ha uh, jadi ghalib begitulah pastikan dah kesat ha uh, maknanya kira bila dah kesat tu kira sah dah tu tak payahlah kita a uh, melanjutkan lagi basuh tu kira sah dah tu memadailah pada istinja. memadai tu maksudnya sah lah sah pada syarak yakni dengan ghalib zan ha, tapi ingat ghalib zan bukan ikut sangkaan bodoh kita <laughs> kalau ikut sangkaan bodoh kita jahil kita oh kalau macam tu senang lah asal sekali lalu air dah sudah ha, ikut sangkaan kita kalau ikut sangkaan aku ni bersih lah pada akulah tu pada engkau tu kena tambah sikit dah COVID. maknanya aaah tanda sudah memadai itu apa dia? Bila di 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 cebok kita rasa kesat. Ha, pada dinding-dinding dubur dinding tu kan, masa kita cebok terasa rasa kesat. Itu ha, baru dipanggil ghalib zan yang dikehendaki. Ni ikut ghalib zan. Oh kalau macam tu ikut sangka aku ni bersih dah padahal mencici lagi tayar. Sangkut dekat bulu-bulu lagi hapus semua. Ha, sudah so ada. <laughs> Ikut sangka kau mana boleh. Ha, jadi ada syarat jugalah. Ah ha, jadi itu syarat dia. Jadi dia pasti apa dia pastikan masalah ni beres. Ha, jangan sangkut lagi kat sini. Sangkut kat sini sembahyang tak sah ni. Ingat. Ha, tu, tu. Dan tiada disunatkan pada syarat mencium tangannya kemudian yakni kemudian selepasnya selepas daripada istinja tu. Tak disunatkan perbuatan mencium tangan tu. Lepas cebok dia pergi cium tangan. Ah ha, ni jadi apa dia PL. PL yang tak bagus. Bila kata tak sunat, perbuatan lepas cebuk, duk bau tangan kita tu. Kalau tak disunatkan, mana kalau dia buat? Makruh. Dengar? Makruh. Jadi makruh. Duk cium-cium tangan lepas pada cebuk tu. Ada orang dia tabiat macam tu. Dah biasa. Mak ajar daripada kecil. Ha, oh, bukan bukan syarak aja. Maka sambung lagi. Maka jika diciumkan ha, uh, maka jika diciumnya orang yang berak tadi tu akan tangannya dicium juga. Maka didapatinya padanya pada tangannya bau najis, bau tahi. Dia dia lepas cebok. Jadi andat kata bau tu tak dapat lagi lah walaupun sikit nescaya tengok apa hukum dia apa hukum dia nescaya dihukumkan yakni dihukum pada syarak dengan najis tangannya jua tiada tempat yang diistinjakan maknanya kalau mu bau juga ha, cium juga kebenar adalah bau tai kau sikit tu ha, dia apa dia tangan kau menanggung najis tapi tidak tempat yang kita cebok yakni dubur tu ha, jadi maksudnya Kemudian dia kata maka tiadalah wajib. Ha, jadi hukum syarak maka tiadalah wajib atasnya atas seseorang tu mengulangi istinjaknya tak payah tak wajib dah. Tapi ingat setelah apa? Setelah ghalib zon tadi tu. Ghalib zon dengan catatan telah ke sad. Ah ha, tu dia. Jadi setelah kesat itu tandanya sudah bersih. Jadi lepas dah bersih pada syarak, syarak kata memadailah sah dah tu. Jadi tak payahlah dicium-cium tangannya. Kalau dia cium juga, kemudian ada bau najis maka dihukumkan tangan dia tu najis. Jadi bukan tempat aa, dubur dia tu. Jadi maknanya dihukumkan tangan dia najis. Kasuhlah dulu tangan tu supaya apa dia? Supaya kalau dah, dah jadi tabiat benar suka dok hidu-hidu Ha, ada orang macam tu. Tak bayar tu. Pegang hukum tu. Hukum apa dia? Kesat tadi tu. Kira dah bersih lah tu. Baik. Ha, jadi dia kata, maka tiadalah wajib atasnya mengulangi istinjaknya melainkan kecuali jika diciumnya jari Ah, ha, jari mana dicium ni? Jari yang duk tonyo tu lah. Jari mana yang kita sebut tu? Jari tengah tu kan? Ha, jadi jari tengah tu dia duk cium. Satu tu. Dia masuk sampai lubang hidung dia cucuk -cucu. Jika diciumnya jari tangannya yang telah digosokkannya masa cebok itu dengan dia dengan jari itu kepada tempat itu maka menunjukkan atas najis tempat itu pula maknanya belum bersih lagi belum bersih lagi maka wajiblah hukum syarak kata wajiblah atasnya atas seseorang tu mengulangi istinjaknya bila kita cebok lepas berak, pegang kaedah ni, pegang kaedah ni, faham sudah? Bila kita dah berak, kita basuh. Bila kita basuh dengan air, uh, syarat kata apa dia? Memadailah sahlah. Apa dia? Atas ghalib zan. Sangkaan kebiasaan iaitu sangkaan kebiasaan, tambah sikit lagi apa dia? Dengan syarat kesat kesat pada dinding-dinding dubur tu kan bila kita cebok kan asal licin kan licin tu maknanya ada tai Tahi itu ada situ. Jadi bila kita dah basuh-basuh dengan air, uh, maka bersih. Jadi tanda bersih ialah kesat. Uh, kesat kita rasa kesatlah kan? Ha uh, Tak dah hilang di situ. Jadi cukup dah tu. Jadi mu tak payahlah apa dia cium tangan. Tak payah. Cium jari pun tak payah. Tak payah. Cuma hukum dia dia berpecah pula. Kalau maknanya tak sunat. Tak sunat cium tangan tu. Jadi kalau dia baru tangan secara secara maknanya secara uh, seperti lalu dia baru tangan dia tidak jari yang tertentu dia baru tangan tu ada bau najis maka dihukumkan tangan dia saja najis tapi kalau misal kata dia dia guna jari mana tadi jari tengah dah ah ha? ha, ah situ dia baru dia memang baru tayu sungguh maka dihukumkan apa? tangan dia najis dan juga tempat uh, ni dubur dia pun masih belum bersih maka wajib atas dia ba jadi kita pegang kaedah asas. Kaedah asas apa dia? Bila kita cebok dengan air, sudah kesat. Sudah kesat. Maka tak disunatkan kita mencium tangan. PL tu jauhkan, tak payah. Kalau buat juga, hukumnya makro. Cuma kalau dia buat juga, kemudian dia baru. Antara dua masalah ni. Aa, sama ada tangan, tangan dia. Tempat tu tak payah, tak wajib dah basuh. Tapi kalau jari yang dia gosok-gosok tu, aa, jari tengah tu dah, baru tari. Maka Tangan pun wajib basuh dan cebuk pun wajib sekali lagi. Jadi untuk mengelakkan was-was, basuh je tangan. Basuh tangan, ha, sabun-sabunkan. Okay, beres.